Saya ingin mengucapkan tahniah pada calon dan tahniah kepada BH dan terima kasih kepada jentera Barisan Nasional dan UMNO dan jentera di Kuala Kubu Baru, di Ulu Selangor dan seluruh negeri Selangor dan kawan-kawan daripada bahagian-bahagian lain di seluruh negara. Yang penting, kejayaan ini adalah kejayaan disebabkan oleh semangat kekitaan yang erat di antara parti-parti komponen di dalam kerajaan perpaduan. Biarpun kita dibaling dengan isu AMDAP dan agak sukar untuk kita melakukan penjelasan, namun hakikatnya jalinan di antara Barisan Nasional dan PH adalah tunjang kepada kerajaan sama-sama dengan parti-parti yang lain di Sabah dan Sarawak. Tunjang ini mesti diperkukuhkan. Saya telah nyatakan bahawa kepimpinan DAP banyak membantu calon-calon Barisan Nasional di dalam pilihan raya kecil. Dan ini pertama kalinya calon DAP bertanding di Kuala Kubu Baru dan tidak salah jika kita membalas budi yang telah ditabur oleh mereka. Dan kenyataan-kenyataan saya dan pemimpin-pemimpin UMNO yang lain sengaja diputarbelikkan. Dan kejayaan hari ini adalah satu bukti bahawa jika kita mempunyai daya tahan atau resilient yang tinggi, apapun yang disimbah oleh pihak seteru politik kita, ianya tetap ukuh, tetap utuh untuk mempertahankan kerajaan perpaduan ini.